Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah kita menjadi syukur pada Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya sama-sama dapat kita menunaikan kewajiban yang telah Allah fardukan kepada kita dan seterusnya berada dalam majlis ilmu, mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Jadi minggu lepas kita telah bincangkan tentang larangan kepada orang-orang mukmin, kepada orang Islam untuk mengambil riba. Ya, riba ini boleh berlaku dalam jual beli dan juga boleh berlaku dalam hutang piutang. Ya. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma ataitum mir riba liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu 'indallah. Wa ma ataitum zakatin turiduna wajhallah faulaika humul mud'ifun." Dan sesuatu riba, tambahan yang kamu berikan agar dia bertambah pada harta manusia, maka riba itu tidak menambah pada sisi Allah. Dan apa yang kamu berikan berupa zakat, yang kamu maksudkan untuk mencapai keridaan Allah, maka yang demikian itulah orang-orang yang melipat gandakan pahalanya. Jadi dalam ayat itu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahawa riba di sisi Allah tidak akan mendatangkan kebaikan. Artinya setiap sesuatu yang diperoleh di sumber riba tidak akan memperolehi keberkatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat yang lain Allah Taala berfirman, "Fa bi dhulmin minal ladzina hadu harramna 'alaihim thayyibati uhillat lahum bi saddihim 'an sabilillahi katsira wa akhdhihimur riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nasi bil batil wa a'tadna lil kafirin minhum azaban alima." Maka disebabkan kezaliman orang-orang Yahudi, kami haramkan atas memakan makanan yang baik-baik yang dahulunya, yang dihalalkan bagi mereka. Dan kerana mereka banyak menghalangi manusia dari jalan Allah, dan disebabkan mereka memakan riba, padahal sesungguhnya mereka telah dilarang daripadanya. Dan kerana mereka memakan harta benda orang dengan jalan yang batil, kami telah menyediakan untuk orang-orang kafir di antara mereka siksa yang pedih. Jadi dalam ayat itu Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang salah satu perangai jahat orang Yahudi itu. Ya, salah satu perangainya ialah satu, mereka makan riba, ya, mengambil riba, sedangkan riba itu diharamkan. Ya, artinya riba itu bukannya saja haram dalam agama Islam, bahkan dalam agama-agama yang dahulu, dalam syariat terdahulu juga, riba ini adalah haram. Sebab mengambil atau memakan riba itu termasuk dalam mengambil harta orang dengan jalan yang batil. Ya, menyebabkan berlakunya kezaliman. Contohnya tadi, ya, kalau orang berhutang, ya, dahlah orang berhutang ini biasanya orang yang susah, kan? Ya, ada juga yang berhutang nak kemewahan lah, yang lain cerita. Kan? Pada umumnya orang berhutang tu biasanya dalam kesempitan, dalam kesusahan, ya. Kemudian dikenakan riba. Okey, pinjam 100, bayar balik pula 150. Ataupun ditentukan lagi dalam tempoh sebulan bayaran. Lebih sehari. Katalah sepatut bayarnya tadi 30 hari bulan atau 29 hari bulan. Lebih sehari, charge berapa peratus. Bayangkan kalau berapa banyak. Ni yang berlaku kalau kita lihat orang yang minjam alung bukan? Ya, orang yang minjam alung tu kadang-kadang yang pun bunganya lebih banyak dari pokoknya. Ya, ia mudaratnya.
Ya, riba itu mendatangkan kemudaratan. Jadi kita boleh lihat hari itulah yang berlaku tadi dalam pinjaman-pinjaman, ya, kalau dalam institusi keuangan yang konvensional bukan. Kalau Islamik okey. Bila bank negara menaikkan apa nama kan kadar dia tadi, pinjaman kita boleh bertambah kan. Macam baru tu bila bank negara menaikkan, orang yang pinjam konvensional kena tambah bayarannya. Ini menyebabkan berlakunya kezaliman, ya, di kalangan manusia, mengambil harta manusia itu dengan jalan yang batil. Jadi orang Yahudi dulu telah diharamkan, ya, mengambilnya, tapi setidaknya mengambilnya juga. Ayat yang lain Allah Ta'ala berfirman, Ya ayuhalladzina amanu la ta'kulur riba adhafan mudha'afah wattaqullaha la'allakum tuflihun. Direct Allah mengingatkan, wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu memakan riba dengan berlipat ganda, dan bertakwalah kamu kepada Allah supaya kamu mendapat keuntungan. Ya, di dalam ayat itu Allah mengingatkan, la ta'kulur riba, jangan makan riba. Ya, jadi ayat itu menjelaskan tentang pengharaman riba itu. Dan riba itu termasuk dalam dosa besar, ya. Ini bukan dosa kecil, termasuk dalam dosa besar, dengan tujuan untuk orang yang makan riba itu adhafan mudha'afah. Dia mengharapkan untuk dapat keuntungan yang berganda-ganda. Ya, jadi ceti, jadi alung, ya, beri orang hutang, kemudian peris orang bayar, kan? Bayar lebih lagi. Ya, banyak kadang-kadang berlaku dalam masyarakat kita. Ya, kadang-kadang berlaku contohnya yang nak kahwin. Banyak juga yang berlaku sebabkan hutang nak kahwin. Ya, hantaran 15,000, belanja lagi. Kemudian bila mula majlis, bayaran pakaian ada setengahnya. Ya, kalau di kampung sige, berlulut contohnya. Kan? Ya. Pakaian dah berapa dah. Ya. Kemudian sewa apa lagi? Pelamin. Pelamin pula mau ada tema. Ya. Orang tua kita dulu sih susah, pula dirimpun. Hias kacak juga. Kah ada daun nio di belakang, daun apung di belakang kan? Tapi biasanya ada rumah orang ada kursi kacak dah di pola kan. Pinjam, ya, pakai. Ya. Pelamin mau ada tema. Pelamin aja kadang dah beribu. Ya. Kemudian pakaian. Mun berlulut lagi kan. Tukar pakaian, naik tangga, turun tangga rumah tadi malah tukar pakaian berapa. Ada setengah lagi mau ada karaoke kalau di kampung lah. Kalau di dewan mau ada nunggah penyanyi ke apa dan sebagainya, kan? Bayar. Ya, kalau di kampung biasanya ada karaoke. Karaoke berapa bayar? 400 juga bukan? Ni ada 200-300. Saya rasa mau dah atas 500. Ya. Jadi akhirnya berhutang. Berhutang dengan alung, okay. Lepas kahwin dah kena kejar alung sana sini. Ya, kena tagih, dan akhirnya jadi satu masalah selepas kahwin tadi. Ini yang banyak berlaku dalam masyarakat kita. Ya, sedangkan sepatutnya kita ialah memanglah buat majlisnya bagi orang, ya, nak meraihkan perkahwinan. Ya, tetapi janganlah berlebih-lebihan. Ya, bagi ibu bapa pula lihat, cukup dalam majlis jemput untuk makan minum. Kalau nak berbelanja pun untuk makan minum, kurangkan perbelanjaan-perbelanjaan yang lain. Ya, sebab jadi bebanan. Yang jadi bebanannya kelak ialah pengantinnya tadi. Mak bapak yang relax je. Yang minta macam-macam, keluarga yang minta macam-macam. Yang madai bukan sekali itu dan sekali dalam hidup. Bukan? Ya, tapi deritanya pun ya, sepanjang hidup. Tu banyak berlaku, ya, yang kena kejar alung tu. Sehingga ada yang terpaksa pindah rumah, yang lari dari rumah, kan? Ada yang terpaksa bersembunyi,
Ya, ada keluarga yang sesa diancam disebabkan oleh pinjaman nalung. Sebab apa? Riba. Ya, disebabkan oleh ada riba tadi. Sebab itu Allah melarang. Oleh kerana riba ini adalah satu bentuk kezaliman, maka Allah mengharamkan riba itu. Dalam ayat yang lain lagi Allah menegaskan ya, tentang riba itu. Ya. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzina yatakhabbathu asyaitanu minal mas. Dzalika bi'annahum qalu innamal bai'u mislur riba wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Itu ancaman daripada Allah untuk orang yang mengambil riba tadi. Sebelum tu Allah cuma menjelaskan dalam ayat yang kita baca sebelum tadi, Allah menjelaskan tentang pengharaman riba. Kemudian Allah menjelaskan azab yang akan diterima oleh orang yang mengamalkan riba itu. Orang-orang yang memakan atau mengambil riba tidak dapat berdiri melainkan seperti berdirinya orang yang kerasukan syaitan lantaran tekanan penyakit gila. Artinya di padang mahsyar kelak, orang yang ambil riba tu nya bangun macam orang histeria. Ya, orang yang kena rasuk kata kita lah. Kan dalam dunia tu nangga kena rasuk macam ni. Ya, seperti orang yang kena histeria. Ya. Sebab apa? Orang yang mengambil riba tu, orang yang sentiasa puas dengan apa yang dia dapat. Coba mendapatkan apa yang menjadi milik orang lain sebanyak mungkin. Baginya orang yang makin lambat maya, makin banyak untungnya dapat. Ya, contoh. Ya. Keadaan mereka demikian itu adalah disebabkan mereka berpendapat sesungguhnya jual beli itu sama dengan riba. Ya. Sebab apa adanya dibangkitkan dalam keadaan seperti orang histeria, seperti orang kerasukan di padang mahsyar kelak. Sebab ketika di dunia mereka mengatakan innamal bai'u mislur riba. Jual beli itu adalah seperti riba. Niaga tu kalau saya ada riba saya untung. Ya. Jadi orang yang seperti ini akan dibangkitkan di padang mahsyar seperti mana dalam keadaan mereka seperti dirasuk oleh syaitan ataupun kita kata macam histeria lah kan. Padahal Allah telah menghalalkan jual beli. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah menghalalkan jual beli. Bisnes halal. Kan? Ya. Salah satu daripada jalan untuk mendapat rezeki dalam hidup tu. Ya, untuk mendapat pendapatan. Bahkan Nabi SAW berniaga. Para sahabat berniaga. Ya. Para tabi'in. Ada di kalangan mereka yang jadi ahli perniagaan. Ya. Seperti Al-Imam Abdullah bin Mubarak. Seorang ahli perniagaan. Ya. Di kalangan imam-imam mazhab. Ada yang terlibat dalam perniagaan. Seperti Imam Abu Hanifah. Dia terlibat dalam perniagaan. Ya. Sebab perniagaan itu adalah halal. Wa halallahu al-bai'a. Allah menghalalkan jual beli. Wa harrama riba. Dan Allah mengharamkan riba. Faman ja'ahu mau'izatum mir rabbih fantaha. Orang yang telah sampai kepadanya larangan dari Tuhannya, lalu dia terus berhenti. Maka baginya apa yang telah diambilnya dahulu, sebelum datang larangan, dan urusannya terserah kepada Allah. Orang-orang yang kembali mengambil riba adalah penghuni neraka, mereka kekal di dalamnya, Allah memusnahkan riba dan menyuburkan sedekah. Jadi dalam ayat itu, Allah mengatakan lagi, ya,
Orang-orang mukmin tu, ya, bila datangnya larangan Allah untuk memakan riba, mereka berhenti. Dia jiwa orang mukmin, ya. Bukan sekadar riba lah, apa-apa yang lain. Bila datang larangan Allah yang sebelumnya menjadi amalan mereka, satu yang dilakukan oleh mereka, mereka tinggalkan. Bila datang larangan daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi dia yang sepatutnya kepada orang-orang mukmin. Sebab riba tu dalam masyarakat Quraisy dia satu amalan dah. Ya. Riba tu dia satu amalan, satu yang dianggap halal oleh mereka ketika itu. Ya. Jadi bila Islam datang, maka sebahagian di kalangan mereka tu beratlah. Gini gaya nak dapat keuntungan tu. Kan? Ya. Tapi oleh kerana ia merupakan perintah Allah, mereka berhenti. Dan apa yang dah lepas, ia serah kepada Allah. Penting taubat dan tidak meneruskan lagi aktiviti tersebut. Masuk maksiat-maksiat yang lain lah. Contohnya orang dulu minum arak. Kemudiannya berhenti. Ya. Jadi yang sebelumnya serah kepada Allah. Mudah-mudahan Allah mengampuninya. Ya. Jadi katanya, orang-orang yang kembali mengambil riba. Ini orang yang terlibat dalam riba tu, dalam jual belinya, dalam urusan perniagaan, dalam hutang piutangnya, yang ambil riba, ya. Sedangkannya tahu bahawa riba yang tadi diharamkan, apa kata Allah? Maka orang itu adalah penghuni neraka. Ini menunjukkan bahawa riba ini adalah dosa besar dan yang boleh menyegerakan seseorang itu mendapat azab Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang mengambil riba itu kata Allah, maka orang itu adalah penghuni neraka, mereka kekal di dalam. Kemudian Allah menegaskan lagi, Allah memusnahkan riba dan menyuburkan sedekah. Artinya riba itu akan mendatangkan kemusnahan kepada manusia, sebagaimana yang kita lihat realitinya. Dan orang yang melakukan satu orang yang mengambil riba tadi, contohnya yang minjam malung, kan, yang menjerbakkan di dalam riba, dia akan mendatangkan mudarat kepada dirinya pun. Kena tagih, kena kepung, kan, ya, kena kejar sana sini, kemudian kad kena pegang, ya, kad kena pegang, kan, ya. Kadang-kadang kita pergi ke bank, ATM, ya, susun kita nunggu. Kadang kita perasan seorangnya pergi ujung sekali. Kalau ada beberapa ATM, dia akan pergi ujung sekali. Kadang-kadang kita bariskan kita tu seorang dua orang sini pergi ujung. Tapi kita nanggar sekejap. Berapa gig kad dia keluar. Ya. Nya yang akan menentukan berapa duit yang nak diberi kepada orang yang tadi. Ya. Ayat yang berlaku. Ya. Ini akan menimbulkan susahan lah. Kan? Sehingga ada setengahnya kalau nya apa-apa deal dengan kita, bila bayar, jangan pakai akaunnya. Kan? Bukanlah akaun bininya, akaun adiknya, akaun kawannya. Mesti dapat. Ya. Ini sebab ini kesan dari riba. Kemudian orang yang terlibat dalam riba tadi, mengambil riba itu sendiri, kata Allah, hasil riba itu tidak akan mendatangkan kebaikan kepada kehidupannya. Ya, mungkin kita anggap barangkali yang jadi muka kedai hutang alung tadi nampak kaya orang yang beri hutang ya kaya, tapi ya keberkatan itu tidak ada, mungkin banyak masalah-masalah yang akan timbul dalam kehidupannya yang nyaksi sedar, ya. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim. Ya. Allah memusnahkan riba, ya, dan menyuburkan sedekah, ya. Yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah akan memusnahkan riba tadi dan ya menyuburkan sedekah. Berarti sedekah kita tu subur. Apa maksud subur? Sedekah itu akan mendatangkan keberkatan kepada harta kita. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin asim.
Dan Allah tidak menyukai setiap orang yang tetap dalam kekafiran dan selalu berbuat dosa. Artinya Allah suka orang yang kekal dalam kekufuran ataupun orang yang berterusan dalam berbuat dosa. Ya. Kenapa? Karena Allah suka orang yang bertaubat. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah suka orang yang bertaubat. Ada orang yang melakukan dosa, dia bertaubat kepada Allah. Allah suka. Tapi orang yang kekal dalam dosanya, Allah tidak suka. Ya. Dalam ayat yang lain, innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat, itu berkaitan dengan sedekah, zakat, wa aqamus shalah wa atuz zakah, lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Sesungguhnya orang-orang yang beriman mengerjakan amal saleh, mendirikan salat dan mendirikan zakat, mereka mendapat pahala di sisi Tuhannya, tidak ada kekhawatiran terhadap mereka dan tidak pula bersedih hati. Itu Allah menjelaskan beza orang yang mengamalkan riba tadi, ya, dengan orang yang beramal saleh dan mengeluarkan zakat dan bersedekah, ya, di mana mereka akan mendapat pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Hai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dan tinggalkanlah sisa riba yang belum dipungut jika kamu orang-orang yang beriman. Itu artinya ada di kalangan orang Islam tu ketika ayat itu turun yang masih lagi mengamalkan riba. Artinya mungkin dari segi pinjaman, orang berhutang dengannya, okay, lambat bayar atau bila bayar kelak berapa, ataupun melebihi daripada tempoh berapa kena charge, berapa peratusnya kena tambahan bayaran. Jadi Allah mengingatkan orang yang beriman tadi, okeylah, kan, berhentilah daripada riba tadi dan tinggalkan. Mana-mana yang belum lagi dipungut, okey, henti. Kalau dulu janji hutang 10, hutang 100, kena bayar 150, ambil 100 saja, jangan ambil 50. Ini satu perintah Allah Ta'ala, wa zaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Jadi kita pun, sebab ialah kita dalam urusan jual beli kita, dalam urusan pinjaman untuk pembelian dan sebagainya, berusahalah untuk menggunakan paling kurang, ya, Islamic banking, bukan cara perbankan Islam atau secara Islam. Ya, walaupun bagaimana pandangan, sebab ia aja sistem yang ada pada kini itu. Kan? Kita ada pilihan paling kurang, ya, daripada kita mengambil secara konvensional tadi yang kita terlibat dalam riba, ya. Fa illam taf'alu fa'zanu biharbin minallahi wa rasul. Itu ancaman lagi besar. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Maka jika kamu tidak mengerjakan ataupun fa illam taf'al, artinya sekiranya kamu tidak mengerjakan, artinya tidak melaksanakan perintah Allah dengan meninggalkan sisa riba tadi. Artinya masih nak je berurusan dalam terlibat dalam riba tu, dalam perniagaan, dalam hutang piutang pinjaman tadi, maka ketahuilah bahawa Allah dan Rasulnya akan memerangimu. Tengok, orang yang terlibat dalam riba tu, Allah dan Rasulnya isytihar perang kepada orang tersebut. Bila isytihar perang tu maksudnya musuh. Ya. Allah mengisytiharkan orang yang terlibat dalam riba sebagai musuh. Ya, sebagai musuh yang harus diperangi. Menunjukkan satu ancaman yang sangat besar, satu ancaman yang sangat dahsyat, satu ancaman yang sangat berat kepada orang yang terjerubah atau terlibat dalam riba. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum. Dan jika kamu bertaubat dari pengambilan riba, maka bagimu pokok hartamu. Okey, kalau kita tadi beri orang 100, ambil 100 saja. Kan? Jangan ambil. Katalah tadi dah, walaupun dah ada agreement, walaupun dah ada berjanji, kita tu sebagai pemberi hutang, orang berhutang dengan kita, adik-beradik kita kah, kawan kita kah,
kita dah mulai agreement dengannya, mukalamat mayar lebih dari tarikh itu, kau akan dikenakan bunganya berapa peratus. Setiap bulan naik berapa peratus. Katalah bagi 1,000 pinjaman. Jadi, kalau dah dibuat, kata Allah, maka ambillah pokoknya je 1,000 tadi. Yang lainnya hendaklah ditinggalkan. Ya. Sebab apa? Sebab orang yang terjerabak dalam riba tadi, dia diisytiharkan musuh oleh Allah dan diisytiharkan perang kepadanya. La tazlimuna wa la tuzlamun. Kamu tidak menginayai dan tidak pula diinayai. Artinya, kamu tidak menginayai orang yang kamu berurusan dengannya dan kamu pula sebenarnya tidak diinayai kerana kamu masih lagi dapat pokoknya tadi. Kan? Ya? Mungkin kita rasa rugi duit 1,000 tu tadi kalau kita bisneskan, niagakan, mungkin dah dapat keuntungan, kan? Tapi sebenarnya kita tidak menginayai dan tidak pula diinayai kerana kita masih dapat pokok. Kalau dapatlah, kan? Kadang-kadang pinjam tu si bayar terus, si dapat terus, kan? Okey. Jadi dengan sebab ialah, ya, kita dalam bab muamalat tu, ya, kita harus berpegang teguh dengan hukum syarak. Sebab dia melibatkan kehidupan. Ya, melibatkan harta benda, melibatkan pendapatan kita. Ya, kita nak dalam pendapatan kita itu yang menjadi punca kehidupan kita, menjadi sumber kehidupan kita itu sumber yang halal. Ya, sumber yang halal, sebab yang halal itu mendatangkan barakah, mendatangkan kebaikan kepada kita, sedangkan sumber yang tidak halal itu mendatangkan banyak mudarat kepada kita. Apa mudaratnya? Satu, si berkat tadi. Yang kedua, ya, kalau pakaian kita atau ibadat kita itu diperoleh di sumber yang haram, Allah akan nerima ibadat tersebut. Kan? Ya, Allah akan nerima ibadat kita, baju kita di sumber yang haram. Begitu juga amal ibadah yang dilakukan di sumber yang halal, contoh sumber yang haram, kita bersedekah, ya, kita tadi banyak kita buat jadi alung juga contohnya. Siapa nak minjam boleh, tapi berapa peratus kita pun dapat duit lebih kita sedekah. Kerana nak ganti balik dosa yang dibuat, kan? Ya. Kita sih dapat pahala. Allah tidak menerima amal dari sumber yang tidak baik. Kemudian doa kita tidak mustajab. Ya. Kerana Allah tidak menerima doa daripada sumber yang tidak baik. Ya. Ini disebut dalam hadis tentang seorang lelaki yang sesat di padang pasir, yang dah kusut masai, rambutnya dah penuh dengan debu, pakaiannya dah lusuh dah, kan? Dah kata orang, saya dah harapan lagi, bekalan saya dah, kenderaannya hilang. Kemudian dia pun berdoa, ya Rab, ya Rab, ya Rab, wahai Tuhan, tolonglah saya, kan? Bantulah saya. Jadi Nabi kata, bagaimana Allah nak memperkenankan doanya? Sedangkan makanannya adalah haram, minumannya adalah haram, pakaiannya adalah haram. Menyebabkan doa tidak diterima. Ya, ketika Sa'ad bin Abi Waqqas minta kepada Nabi SAW, ya Rasulullah, doakan agar saya termasuk dalam orang yang mustajab doanya. Kan? Rasulullah kata, jagalah makanan. Jaga makan tu bukan dietnya, bukan apa nama nanti, nak jadi kurus, supaya si gemuk ni lah, kurus si boncit. Darah si naik si. Maksudnya jaga makan si ialah sumber untuk sumber makanan itu adalah dari sumber yang halal. Makanan itu halal dan sumber mendapat makanan itu adalah halal. Ya. Dan seterusnya lagi ialah hadis Nabi menyebut tentang darah ataupun tubuh, ya, daging dalam tubuh badan kita yang tumbuh di sumber yang haram, maka neraka adalah lebih aula untuknya. Maka dengan sebab ialah kita jagalah pendapatan-pendapatan kita, sumber-sumber kehidupan kita di sumber yang halal. Dan salah satu perkara yang diharamkan oleh Allah ialah riba, dan riba termasuk dalam dosa besar, dan ancaman Allah kepada orang yang mengambil riba juga terlalu dahsyat, iaitu Allah mengisytiharkan perang kepada orang yang terjerabak di dalam riba ini. Ya,
Ya jalah untuk pagi itu mudah-mudahan bermanfaat kepada kita. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.